Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ramai orang termasuk Bukit Aman, kerajaan dan juga raja-raja Melayu kuatir tentang race relations ataupun perhubungan kaum di Malaysia. Mereka yang berkata orang Melayu dan orang bukan Melayu iaitu orang Cina dan India ni hidup bahagia mereka ni di dalam self-denial ataupun pemikiran Malaysia, mereka ni sempit. They have a very closed mind. Memang benar, sudah 50 tahun. Perhubungan di, di antara orang Melayu dan orang bukan Melayu ni tidak lagi seperti zaman Merdeka dulu. Dan saya tahulah sebab saya hidup dulu masa zaman Merdeka dan saya berkawan... Masa sekolah, masa selepas sekolah, saya berkawan dengan China dan India dan saya tahu dulu dan sekarang sudah tidak sama. Dan mereka yang umur macam saya, 70-an, 80-an, boleh confirm, Malaysia today is not like Malaysia before. Semua mereka akan kata ha, perkara yang sama. Hari ini saya nak bincang isu race relations di antara Melayu dan bukan Melayu. Dan saya nak beritahu ada dua sebab. Kerana orang Melayu dan orang bukan Melayu ada masalah. Dua sebab. Mungkin ada banyak sebab lain tapi saya nak cerita tentang dua ni. Sebab yang pertama. Orang bukan Melayu rasa mereka ni sudah menjadi Second class citizen atau rakyat kelas kedua di dalam Malaysia ini, dan saya tak salahkan mereka, saya tak salahkan orang Cina, orang India, sebab perasaan mereka ataupun persepsi mereka tu uh, ada justifikasi, there's justification for them to feel they are being treated like second class citizen. Biar saya Imbah balik dulu. Masa berlaku peristiwa 13 Mei tahun 69. Ianya berlaku oleh kerana dihasut oleh orang politik, orang politik pembangkang, orang politik kerajaan kedua-dua. Apabila orang politik mengapi-apikan ha, sentimen perkauman maka orang Melayu dan orang Cina bergaduh kerana dicucuk dan dihasut dan dibatu api oleh orang politik. Jadi 13 Mei ni yang sebenarnya bukan sangat kerana orang Melayu dengki dengan orang Cina ke orang Cina sakit hati dengan orang Melayu tetapi kerana orang politik telah main ha politik perkauman dan telah apikan sentimen bothlah kerajaan dan pembangkang both sama telah mengapikan, telah menghasutkan rakyat untuk benci. Akibatnya, tercetusnya peristiwa 13 Mei. Blame the politicians. If you want to shoot somebody, they're the ones who should be shot. Selepas peristiwa 13 Mei, kerajaan dengan kerjasama China dan India, ini bukan rancangan Melayu tapi rancangan semua kaum termasuk MIC, MIC dan apa MCA, MIC. Uh, mereka keluarkan satu rancangan baru iaitu dasar ekonomi baru yang telah dilancar tahun 71 dan sepatutnya ditamatkan Uh, tahun uh, 90, 20 tahun, 20 years plan, the new economic policy Di dalam rancangan tersebut, uh, dijangka yang orang Melayu akan mencapai sekurang-kurang Ikut sasaran lah, sekurang-kurang 30% share of the economic pie of the country Tamat dasar ekonomi baru tahun 90, orang Melayu hanya mencapai 3%, bukan 30%. Dan ini telah disahkan, confirm oleh Timbalan Perdana Menteri semasa itu, Tun Gafah Bapa. Iaitu dasar ekonomi baru dari segi corporate wealth telah gagal dan kita mencapai hanya 3% dan bukan 30%. Dari segi pendidikan, ya berjaya. Dasar ekonomi baru berjaya dari segi pendidikan. It, it achieve the uh, the target but not the not the corporate punya you know wealth of the country. So uh, apabila kerajaan uh, mendapati yang dasar ekonomi baru ni jauh Ha, dari ha, sasaran, maka ha, dasar ekonomi baru ni dilanjutkan. Tak tamat tahun 90 after all. Seperti dia janji. Jadi sekarang dasar ekonomi baru ni yang sepatutnya 20 tahun sudah berjalan lebih dari 50 tahun. Jadi of course orang bukan Melayu ni sudah not happy lah. You janji 20 tahun, kita setuju 20 tahun, sekarang ni 50 tahun lebih. So dasar ekonomi baru is now never ending policy on and on and on. Dan di dalam dasar ekonomi baru ni yang menyebabkan lagi masalah ia disalahguna. Abused untuk mengkayakan segelintir orang you know orang Melayu. A handful of Malays became super rich dengan menggunakan dasar ekonomi baru menjorok di belakang dasar ekonomi baru dengan alasan mereka kaya raya kerana inilah dasar ekonomi baru. Jadi sekarang ni bukan saja kita ada bumi putra bukan bumi putra, kita ada amno putra, bumi putra bukan bumi putra. Orang Melayu pun sekarang sudah ramai yang marah, bukan orang bukan Melayu saja sekarang. So apabila orang bukan Melayu rasa yang mereka dilayan sebagai kelas kedua dan ada diskriminasi terhadap mereka dan diskriminasi oleh kerana mereka ni bukan Melayu maka memang ada perasaan tidak senang di kalangan orang bukan Melayu mereka rasa yang Malaysia ni mengamalkan sistem apatai sama macam Afrika Selatan dulu Mungkin ini persepsi salah Tapi ini persepsi mereka Dan saya tak salahkan orang bukan Melayu Kalau mereka rasa Malaysia ni sudah jadi macam Afrika Selatan Dan ada satu dasar apatai Yang dipanggil dasar ekonomi baru Tapi yang sebenarnya dasar ini Ialah untuk menekan Untuk diskriminasi Terhadap mereka yang bukan Melayu, so macam mana orang bukan Melayu ha, nak bergembira, nak berkawan dengan orang Melayu? Apabila orang Melayu ni hari ini dilihat sebagai penindas, ha, mereka yang menindas orang bukan Melayu, mereka yang mengamalkan diskriminasi terhadap orang bukan Melayu dan uh, seterusnya. So that's one thing. Yang kedua. Sebab yang kedua, semenjak 13 Mei lagi, orang politik menggunakan racial sentiments, isu perkauman untuk mendapat sokongan. Both sides lah. Baik pembangkang, baik kerajaan. Dan hari ini pembangkang sudah jadi kerajaan. So apabila orang Melayu ni ditakutkan, dihasut, Uh, maka orang Melayu sudah uh, boleh dikatakan ada siege mentality. Siege ini kalau bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu siege ni ialah kepung dan serang. Macam berlaku tahun uh, 41 di Singapura. Where the Japanese laid siege on Singapore. Apabila Jepun ni laid siege on Singapore tak berapa lama Singapura jatuh. Dan siege ni ialah Singapura dikepung dan diserang akhirnya Singapura jatuh ke tangan Jepun. So siege mentality ni samalah orang Melayu ni under siege. Dan yang melakukan siege terhadap orang Melayu ni orang bukan Melayu. Kedudukan orang Melayu dicabar. Ha? Kedudukan Islam dicabar. Kedudukan bahasa Malaysia dicabar. Kedudukan raja-raja Melayu dicabar. Semua ni di dalam bahaya. All under threat. The Malays, Islam, bahasa Melayu, the royalty or monarchy all under threat. Dari orang bukan Melayu. Dan isu ni selama 40 tahun telah diguna dari zaman Mahathir sampai sekarang. Dan Mahathir banyak kali telah mengadakan ceramah. Dan bukan Mahathir saja ramai pemimpin-pemimpin politik Melayu telah membuat ceramah. Memberi amaran kepada orang Melayu. Kalau orang Melayu berpecah. Kalau orang Melayu tidak bersatu. Maka orang bukan Melayu akan rampas Malaysia. Ini berlaku tahun 1511 di Melaka. Apabila orang Melayu berpecah Portugis masuk rampas kuasa. Lepas Portugis datang Belanda, lepas Belanda datang British akhirnya seluruh Malaysia ditakluk oleh kuasa asing. Dari Perlis turun ke Johor. Singapura ha, dirampas, Pulau Pinang dirampas ha, oleh British. Ini kerana Melayu berpecah. Ini kerana Melayu tidak bersatu. Masa tu Melayu berpecah dua. PAS dan UMNO. Lepas tu Melayu berpecah tiga. PAS UMNO semangat 46. Lepas tu Melayu berpecah lagi. Apabila semangat 46 tutup, parti keadilan ditubuhkan. Sekarang, lebih teruk. Melayu berpecah di antara keadilan, amanah, bersatu, PAS. So, pepecahan Melayu ni sudah lagi teruk banding dengan dululah masa Mahathir mula-mula jadi Perdana Menteri. So, orang Melayu ni under threat. Orang Melayu ni boleh dikatakan terancam oleh kerana Melayu berpecah. Padahal orang Cina yang dulu pecah tiga, DAP, gerakan, MCA. Hari ini orang Melayu tidak apa orang Cina tidak lagi berpecah. Orang Cina bersatu di bawah DAP. Jadi apabila orang Cina pecah tiga sekarang ni, ha? Duduk di bawah satu payung. Orang Melayu dulu pecah dua, pecah tiga. Hari ini pecah empat. Kedudukan orang Melayu ni terancam. Kedudukan orang Melayu dalam bahaya. Dan oleh kerana orang Melayu lemah. Kerana orang Melayu tidak bersatu. Maka kedudukan orang Melayu ni dicabar. Kedudukan Islam dicabar. Kedudukan bahasa Melayu dicabar. Kedudukan raja-raja Melayu atau monarki juga dicabar. Hari ini orang bukan Melayu berani ha, jual stokin dengan kalimah Allah. Orang bukan Melayu berani sekarang cetak ha, Bible bahasa Malaysia menggunakan kalimah Allah. Di Sabah dan Sarawak mereka tak mau bahasa Malaysia, mereka nak bahasa ha, bahasa Inggeris. Mereka tidak mahu Islam menjadi agama utama. Mereka nak semua agama ni sama rata. Bila orang Melayu tengok ni, orang Melayu sedar. Ataupun orang Melayu berasa yang kedudukan mereka tidak teguh, tidak solid. Kedudukan mereka diancam oleh orang bukan Melayu. So, dan Malaysia, orang Melayu sekarang di dalam siege mentality. Mereka rasa tercabar, mereka rasa mereka dalam bahaya. Jadi orang Melayu melihat orang bukan Melayu sebagai musuh. They are the enemies of the Malays, the Islam of the raja-raja Melayu. So bagaimana orang Melayu, orang bukan Melayu nak hidup bahagia apabila orang Melayu rasa musuh mereka ialah orang bukan Melayu, orang bukan Melayu juga rasa musuh mereka ialah Melayu. Dan dasar ekonomi baru atau keutamaan untuk orang Melayu ataupun artikel 153 di dalam Perlembagaan Malaysia semua diguna sebagai senjata untuk mengamalkan diskriminasi terhadap orang bukan Melayu untuk nak menurunkan taraf orang bukan Melayu kepada taraf rakyat kelas kedua. These are the two main issues. Ada lah isu lain. But these are the two main issues. Mereka kata uh, masalah ni ialah kerana uh, sekolah China. Kalau masalah ni eh, kerana sekolah China, maknanya apa beza sekolah agama? Sama lah. Mereka kata, oh sekolah agama menggunakan silibus. Eh, sekolah China pun ada silibus. Sama. Apa beza silibus sekolah Cina? Cuma ekstra dia, stress medium dia ialah Mandarin. Dulu ada, masa Merdeka dulu, kita ada banyak tu. Kita ada uh, sekolah kerajaan, medium English, kita ada sekolah Cina, medium uh, di, uh, Mandarin, sekolah Tamil. Kita juga ada sekolah, apa kita kata, sekolah kampung. Dan kita ada juga, Sekolah agama lagi banyak. Sekolah kampung dulu sampai dah jam. Dia tak ada. So dari sekolah kampung kalau nak transfer ke sekolah menengah kena terlebih dahulu setahun remove class sebab mereka ni medium bahasa Melayu. sekolah kerajaan bahasa Inggeris. So they need to go one year if, apa ni ke remove ha, ke remove class untuk belajar bahasa Inggeris sebelum boleh masuk form 1 jadi ramai sekolah Melayu masuk form 1 tu dia orang lebih tua dari uh, you know budak-budak lain uh, apa remove class tu uh, you know so kita tiga belas umur tiga belas form one dia orang umur empat belas baru masuk form one tapi Tun Gafar Baba dia uh, sekolah Melayu tau Terjahnam, tapi dia jadi uh, ketua menteri Melaka, dia jadi timbalan perdana menteri. Sekolah Melayu, under standard 6. So, so, memang adalah dulu lagi banyak, you know, other than government school which is English, we had Chinese school, Indian school, uh, sekolah kampung which is Malay and sekolah agama. Tapi tak ada pula kita berpecah. Ha, isu perkauman menjadi ha, begi, ha, Begitu teruk macam sekarang So nak blame sekolah pun Tak tepat juga Because we never had this problem before Even though banyak lagi sekolah Jenis-jenis sekolah So the problem is basically uh, Orang politik Orang politik menyebabkan Orang Melayu, orang bukan Melayu ni Benci sama sendiri This is the problem dan uh, orang bukan Melayu tak senang dengan orang Melayu kerana ayalah kerana mereka melihat mereka ni ditindas, uh, ada diskriminasi dan ada dua taraf rakyat, iaitu taraf pertama bumi putra, taraf kedua bukan bumi putra. Dan bagi orang Melayu juga mereka sentiasa di beri amaran oleh oleh orang politik kalau awak tak jaga kalau awak tak bersatu kalau awak berpecah sampai 45 parti maka orang Melayu akan hilang hak di dalam Malaysia orang bukan Melayu akan rampas hak Melayu so with all this politicking uh, all this rebel rousing all this instigating Uh, maka orang Melayu dan orang bukan Melayu tidak lagi hidup mesra Di dalam satu uh, apa boleh kita panggil uh, multiracial community And uh, sekarang ni kita divided by community So this is the problem And apabila ialah Bukit Aman pun ada keluar statement, uh, kerajaan pun, Raja-Raja Melayu, Sri Peduka Baginda yang di Pertuan Agong pun ada keluar statement. Uh, mereka semua ni khuatir tentang masalah perkauman. Nampaknya kalau isu perkaumannya tidak diselesaikan, tidak mustahil. Kalau 13 Mei sekali lagi tercetus di dalam Malaysia. Dan apabila kita tengok isu-isu yang timbul. Isu baku teh misalnya. Isu uh, you know, kampung baru Cina. Satu lagi. Isu stokin kalimah Allah. Bila kita tengok hysteria. Ataupun reaksi yang sangat-sangat ekstrim. Daripada orang Melayu. Nampak sangat yang orang Melayu ni ada simpan geram. There's an anger suppressed in the Malays. Dan orang Melayu hanya perlu satu alasan kecil saja untuk nak explode. This is what's happening. Bagi orang Melayu, bye isu bakutek ke kampung ba kampung baru Cina ke atau stokin uh, mengguna kalimah Allah ni uh, ini bukan isu kecil tapi bagi orang bukan Melayu mereka rasa why ada meles uh, maknanya over sangat over reacting kepada benda remeh yang boleh diselesaikan It's such a trivial issue boleh selesai dengan kita duduk bincang tak perlulah ha, nak demonstrasi, ha, nak ugut, nak bom, ugut, nak bunuh. Why, why? So, the value system beza. Orang Melayu, orang bukan Melayu, different value system. Jadi bagi orang Melayu, bila benda ni tercetus, and then you kata benda ni benda kecil, perkara kecil. Lagi mereka marah. Dahlah you, ha, hina kita. You kata pula benda ni benda kecil. So bagi orang bukan Melayu, oh yes sure. Okay, you don't like it, fine. I mean kalau you tak setuju, okay. You, kita bincang lah. Tak payahlah mana you you ni nak istia perang. So even orang bukan Melayu tengok reaksi Melayu ni macam overreacting dan benda making orang putih kata making a mountain out of a molehill. Ini kerana orang bukan Melayu tak faham mentality orang Melayu. The mindset orang Melayu, orang bukan Melayu tidak faham. Dan sebaliknya, orang orang Melayu pun, bila nampak orang bukan Melayu ni, macam memperkecilkan isu, yang pada orang Melayu bukan isu kecil, orang Melayu juga rasa yang orang bukan Melayu ni menghina kita. Dahlah awak buat macam ni, awak kata benda ni benda kecil. So, It's a problem. Problem dia orang Melayu, orang bukan Melayu sudah tak mampu duduk untuk membincangkan masalah dan menyelesaikan masalah di meja runding. And uh, so kerajaan dan Perdana Menteri Anwar Ibrahim has a big job ahead of them. Uh, kerajaan dan Perdana Menteri kena find a solution. Apa dia solution untuk selesaikan isu ni? I don't have the solution. Saya tak tahu. Saya tak tahu nak recommend apa. If I have the solution, kalau saya tahu cara mana nak selesai masalah ni, Anwar boleh letak jawatan, saya ambil alih sebagai Perdana Menteri. Because I have the solution. But I don't. Saya hanya ni nak bangkitkan masalah dia, nak sedarkan rakyat Malaysia dan juga kerajaan dan juga Bukit Aman dan juga raja-raja Melayu that we have a problem and we need to find a solution. Dan sebab apa? Why do we have a problem? Ini saya saya baru jelaskan sepanjang 22 minit di dalam video ini. Happy Easter to my christian friends assalamualaikum salam sejahtera